Zahlen. Rumänische Sprache. Numerele. Limba română. 0. 0. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 90. 90. 100. 100. 1000. 1000. Million. Million. Milliarde. Milliard. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru.